Setiap insan mempunyai keistimewaan tersendiri dan bakat hanya akan terselah jika diberi peluang sebaiknya. Itulah yang dilakukan petugas Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PDK Kompleks Penyayang Kampung Tiram Kuantan yang melatih 5 pelatih OKU dalam program yang dinamakan Projek Lipat Kain atau Prolika. Projek berkenaan dilakukan sebagai terapi supaya pelatih terbabit mempunyai keyakinan diri untuk melakukan sesuatu kemahiran. Permulaan projek ini, yang nak menuju ke projek Prolika ni, pertama kita nak membantu OKU lah. Dari segi setiap OKU ni ada masalah kesihatan, jadi untuk dia bekerja di luar mungkin ada kekangan. Sebab ada penyakit seperti sawan, dia nak bergaul dengan kalau kita lepas dia kerja luar tu ada gap sikit lah. Jadi ibu bapa dengan AJK dan JKM bergabung untuk wujudkan satu kerja yang boleh menjana pendapatan untuk OKU ni dan membuktikan kepada masyarakat yang OKU ni boleh juga buat seperti mana budak-budak biasa. Kita dapat sokongan padu daripada ibu bapa dan petugas-petugas di sini yang sama-sama membantu dia, sebab kita ada dalam bilik ini bukan je santau tapi kita ada pemulihan. Jadi untuk budak-budak besar ni bila dia masuk bilik, kita tetapkan satu program vocational. Antara program vocational yang dia buat ialah lipat kain, membersihkan simen, tilam kuku. Datang juga kat PDK Kuantan ni. Kat sini. Dah biasa kat sini.